FIFA. Hele. Ajak kau main FIFA macam mana nak ajak? Kau cakap dengan aku. Cita-cita, cita-cita. In Cuba. Babak bro. Eh, aku dah tiarap lah setan gondol bahalul malingon. Malingon. Dia di balik. Ah, dia di balik dia mama. Ha. Lama aku dah kejap lah, aku tendang satu lah. Okay, kau ni time ni masuk ke tepi squad. Aku dah tendang orang. Macam gini setan gondol. Sendiri ya. Aku tak nampak. Aku ikut orang masa turun bawah. Wah, hidup balik eh. Belakang bu, jangka bu. Mat, mat, mat.
sampai ammo box, bro. Hai, biru ni pergi dekat kenapa? Cabut, cabut, cabut. Gosan, gosan, gosan. Ribut. Semua bagus, semua bagus. Aku dah campak dah tadi. Ah, babak. Kau tim kita ke tim orang lain? Switch lah. Masuk pakai tim kita. Macam mana? Later. Haa, apa tu? Cari kau mana? Kau tak ada pun. Switch. Tak cari-cari sekejap. Macam mana nak switch? Haa, nanti. Sekarang tak boleh switch. Belum boleh switch lagi. Lepas itu kau kena tanam. Gabak siap mati 10-11 eh. Apa? Tahu tak apa? Ha. Gabak. Ha. Tak apalah. Ah, kat sini lah. Tempat tower paling tinggi lah tu. Kena bunuh berapa orang? 5 orang ke 2 orang lah? Tak silap aku. Dengan bunuh. Nak kena bunuh sekali. Dah land satu, bunuh kena satu. Ah. Okay, ada satu slot lagi. Okay, masuk kita punya team. Bravo eh? Okay. Nice. Sini kita tak depan. Kita belakang-belakang. Sini tak pergi depan lah. Kau pergi depan sekejap mampus ya. Sorry about that. I need you to attack this objective. Attack this objective. Ah, depan tahu sini rupanya. Okey, okey, okey. Defend this objective. You gotta defend this objective. Kau suka main baring eh? Aku pun best juga. Aku boleh favorite kalau main baring. Senang nak bunuh. Attack this objective. I need you to attack this objective. I need you to attack this objective. Ah.
baru nak masuk. Mana aja yang korang tembak? Jauh pun distant. I need you to defend this objective. Belum. We just lost objective Delta. Kena, mesti kena ya. Dapat hit marker je cukup. Sorry guys. 1386. Yeah! No. 1386. Nanti lu tengok gua. Alamak, kaca daun betul lah tengah tiarap. Tempat tower tiarap. Lu mau tengok, lu tengok gope apa? Gope tak, bukan point. Bukan point. Lu tengok gua punya nanti. Tada. Okey, 1386 eh, distant. Alright, cantik. Kau dah tahu lebih tempat. Siap lu. Attack is objective. Sorry guys. Attack this objective. I need you to attack this objective. Thousand. Defend this objective. Middle. Objective Bravo has been neutralized. Eh, tadi aku doang ada nampak dua orang timbak aku lagi ya. Objective Bravo is under